Assalamualaikum, saya Iskandar dari tanamsri.com. Hari ini 2 Januari, jadi inilah video yang kedua untuk tahun ini. Saya akan bercerita tentang kanak-kanak dan sayur. Ramai parents diberitahu yang bahawa kanak-kanak ni dia tak mahu makan sayur. Sebenarnya, badan kita perlu sayur. Sebab ia kaya dengan vitamin, ia kaya dengan mineral, ia kaya dengan protein dan macam-macam lagi badan kita perlukan untuk membina ataupun membaiki sel-sel yang rosak. Jadi, naturally, kanak-kanak memang akan makan sayur. Kenapa kanak-kanak tak makan sayur? Ringkas je. Sebab kawan-kawan beli sayur ataupun tanam sayur, serve pada mereka yang ada residu racun. Memang, orang akan kata sayur tak ada racun. Kena ingat ya. Taste bud kanak-kanak, dia jauh lebih sensitif daripada taste bud kita. Jadi bila kita serve dia sayur yang ada racun, dia dapat rasa. Okay. Dia dapat rasa. Bila dia dapat rasa, dia takkan mahu makan sayur. Jadi macam mana kawan nak buat? Beli sayur yang segar, yang tak ada racun. Atau tanam sendiri dan jangan guna racun. Okay, tanam sendiri okey. Guna racun tak okey. Okay. Jadi bila kita beri dia sayur yang segar, yang tak ada racun, walaupun tak masak, dia akan makan. Okay, sebab sebab dia dapat rasakan sayur yang dia makan tu tak ada racun. Bila dia makan, dia akan rasa lebih segar, badan dia dapat apa yang diperlukan. Kalau tak percaya, tengok video ni. Okay, inilah apa video yang saya shoot cucu saya sendiri. Okay. Saya bagi dia buah. Okay. Buah mulberry, buah cherry Barbados daripada ruang pekarangan rumah dan juga daun moringa oleifera. Okay, daun ni ramai orang dewasa bila dimakan dia komplain, dia kata rasa pahit ke. Tapi bila kita beri pada kanak-kanak, dia boleh makan begitu sahaja. Okay. Tengok sendiri ya. Okay. Okey, kawan-kawan dah tengok video tadi kan? Okey. Sekarang soalan dia ialah apa kebaikan dia kalau kita makan sayur? Jadi sebenarnya selain daripada keluarga, saya juga berikan sayur kepada ternakan saya. Ayam, itik, rabbit,
semua makan sayur. Jadi besok saya akan tunjukkan kesan positif hasil daripada tenakan saya yang makan sayur, dan kawan-kawan boleh tengok sendiri benefit dia ataupun manfaat dia. Jadi siapa yang tak makan sayur, dia rugi tau. Sebab apa? Sebagaimana orang kata, makan sayur kulit kita sihat, badan kita sihat, dan kita dapat lawan penyakit. Jadi kalau ada luka, dia cepat sembuh. Jadi besok saya akan tunjukkan video nombor 3, manfaat ternakan saya yang makan sayur. Okay. Terima kasih kerana menonton video ini. Jumpa besok ya. Bunyilah ayam kukuk.